الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada malam ini kita meneruskan lagi pembacaan kitab Al-Adabul Mufrad, juzuk yang ke-1, jilid pertama. Di mana kita telah pun sampai ke muka surat 53. Kita pergi ke sialah. Babu silaturrahim tazidu fil umuri. Tajuknya bab pada menyatakan silaturahim itu dapat menambahkan umur, dapat memanjangkan umur. Artinya kalau kita lihat secara sepintas lalu hadis ini memberitahu bahawa orang yang suka menyambung silaturahim antara kaum kerabat, Allah berkatkan umurnya. Seperti mana sabda Nabi SAW dalam hadis ini, Haddasana Abdullah ibni Salih qala haddasani al-Laysu qala haddasani Aqil an ibni Shihab qala akhbarani Anas ibni Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba ayyabsuta lahu fi rizqihi wa ayyunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, bahwasanya Rasulullah SAW telah bersabda, barang siapa, kata Nabi, yang suka bahawa diluaskan pada rezekinya, apa mau Allah meluaskan rezekinya dan dipanjangkan umur padanya, dipanjangkan pada umurnya, maka hendaklah dia menyambung silaturahim. Kita dah tahu ya, kita dah nerang apa silaturahim ya sebenarnya. Kita dah madah nak. Perhubungan kita menghubungkan silaturahim, hubungan kaum kerabat kita. Macam mak bapak kita, adik-beradik kita, anak buah kita, bertunggal kita. Kita selalu menghubungkan silaturahim bersama mereka. InsyaAllah Allah SWT seperti mana dalam hadis ini, baginda Nabi SAW menjanjikan Allah Ta'ala akan meluaskan rezekinya dan memanjangkan umurnya. Kalau kita lihat dalam pelajaran yang dapat kita ambil dalam hadis ini, ialah menyambung hubungan silaturahim menjadi penyebab diluaskannya rezeki dan diberikan keberkatan di dalamnya. Ya. Jadi penyebab. Kalau sebaliknya, kita tegur sapa dengan kaum kerabat kita, berkelahi, si mau menghubung dan putus hubungan silaturahim, maka Allah akan tidak memberkati umurnya dan rezekinya. Rezeki maksud situ luaslah pengertiannya. Rezeki bukan aja duit. Rezeki juga sehat, dapat anak yang baik, dapat jiran yang baik, sehat, dapat makan dengan normal, dapat salat dengan bagus. Ya, semua dipanggil rezeki. Bukan saja semata-mata umur. Bukan saja semata-mata rezeki itu adalah duit. Bukan. Semestinya duit. Termasuk duit lah. Baik. Berkata Imam tadi. Di dalamnya Al-Allamah Albani misalnya. Berkata iman bertambah dan berkurang. Di mana kita selalu sebut, iman tu boleh bertambah dan boleh berkurang. Macam mana kita tahu?
Kadang-kadang kita rasa macam malas. Malas nak ibadat. Ia menanda iman kita down. Berkurang. Adakala kita rasa semangat untuk melakukan ibadah. Itu menanda bahawa iman kita sedang naik. Tapi bahaya juga kalau berkurang sampai simak semayang. Ya dah teruk. Ya bukan lagi kurang, malah ditakuti hilang iman daripada dadanya. Ia bertambah dengan ketaatan, kata Albani. Muhammad Nasiruddin Albani madah, iman dapat bertambah dengan kita selalu taat dengan perintah Allah Ta'ala. Dan berkurang dengan kemaksiatan. Kalau kita melakukan maksiat, maka iman kita pun berkurang. Sesuai dengan sebab tadi demikian juga dengan sebabnya. Hal ini tidak menafikan ketetapan yang tertulis di dalam Lauhul Mahfuz. Bukan bererti ditulis Allah dalam Lauh Mahfuz ya tidak ada guna, bukan. Ada gunanya. Ya cuma usaha kita disuruh berdoa. Karena dalam hadis lain Nabi menyebut la yuraddul qada illa biddu'a. Hanya doa dapat menolak takdir ataupun qada. Oleh kerana itu disebutkan dalam hadis yang marfu' dan asal-asal mauquf bahawa doa itu boleh memperpanjangkan umur. Begitu pula akhlak dan sikap yang baik terhadap tetangga. Bukan saja dia dapat mempanjangkan umur, malah kita digalak untuk berbuat baik dan berakhlak mulia terhadap sesiapa pun, khususnya orang yang dekat dengan rumah kita, iaitu jiran tetangga kita. Baik, kemudian kita lihat hadis seterusnya. Hadis 57. 57 nak. Hadis marfu' haddatsana Ibrahim bin Munzir. Nama anak saya Munzir. Ibrahim bin Munzir. Qala haddatsana Muhammad ibn Ma'nin. Qala haddatsani Abi an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man sarrahu ayyabsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimah, kata Nabi. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau telah berkata, telah mendengar aku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang suka dilapangkan rezekinya dan dipanjangkan, yakni ditambahkan umurnya, hendaklah dia menyambung hubungan keluarganya ataupun silaturahim. Ya, kata hadis yang ke-57 yang kita baca sekejap tadi. Sama macam hadis yang ke-56 tadi. Pengertiannya sama. Dua perkara yang kita dapat bagi orang yang suka menghubung silaturahim. Satu, dimurahkan rezeki. Kedua, dipanjangkan umur. Satu, dimurahkan rezeki. Kedua, dipanjangkan umur. Masya Allah. Baik, kita nanggap orang tua dulu now. Orang tua kita dulu panjang-panjang umur. Dan nenek-nenek kita dulu mati umur 90 lebih. Karena zaman ya tangga saya setidaknya suka mengumpul kaum keluarga. Kalau di kampung kita lihat nak, dia suka mengumpul kaum kerabat. Dulu saya ingat di kampung dulu, kita dengan tunggal menunggal kita macam adik-adik. Tidur sama, salah isi sekolah berkumpul di sigit rumah. Jadi hubungannya rapat nak.
zamannya. Ini tuh, ini ada lagi. Kadang-kadang raya aja kita bertemu. Dengan bertunggal kita. Si raya si bertemu. Sekali setahun kita bertemu. Okay? Ya mungkin karena orang kini tu pendek-pendek je umur. Karena hadis tu tadi mana? Siapa yang mau Allah murahkan rezeki dan panjangkan umur, hubunglah silaturahim. Muka surat 54 je. Disuruh menghubung silaturahim. Dua kita dapat. Dengan menghubung silaturahimnya. Satu tadi, murah rezeki. Kedua, ialah dipanjangkan Allah umurnya. Baik. Kemudian kita lihat hadis seterusnya. Yaitu hadis 58. Babu man wasala rahimahu ahabbahullah. Bab pada menyatakan barang siapa bersilaturahim, Allah Ta'ala mencintainya. Itu lagi hebat. Allah sayangnya. Hadis ini hadis mauquf. Haddatsana Muhammad ibni. Haddatsana hadis tu. Kita nangga hadis tu. Hadis yang kita baca ini adalah hadis daripada riwayat Bukhari. Bukhari. Di 56 diriwayat oleh Bukhari, hadis sahih. Apa katanya? Hadis yang 58 matabatnya Hasan, okay? Bukan sahih, Hasan. Diriwayat oleh Ibni Abi Syaibah. 58 statusnya Hasan. Akan dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Abu Naim mengkabarkan kepada kami, ia berkata, Yunus bin Abi Ishaq mengkabarkan kepada kami, ia berkata, Maghra Abu Mukhariq Al-Abadi mengkabarkan kepadaku, ia berkata, Qalab inni Umar manittaqa rabbahu wa wasala rahimahu unsi'alahu fi umrihi wa thara maluhu wa ahabbahu ahluhu. Ya, hadis yang ke-59. Sebelum kita ngambil pelajaran daripada hadis tersebut, Ibnu Umar berkata, barang siapa bertakwa kepada Rabbnya dan menyambung silaturahim, pertama takwa lah. Mesti takwa si jadi. Si taat dengan perintah Allah. Kedua, menyambung silaturahim, apanya dapat? Akan dipanjangkan umurnya. Dan akan dibanyakkan hartanya. Wah. Serta dijadikan keluarganya mencintainya. Ya. Keluarganya jadi mencintainya. Kaum keluarga lah maksudnya. Kalau kita lihat dalam hadis ini, kandungan yang dapat kita ambil, pelajaran takwa pertama dalam hadis tadi disebutnya. Orang yang saya suka menghubung silaturahimnya, sebenarnya orangnya adalah orang yang merupakan orang takwa terlebih dahulu. Takwa artinya taat dengan perintah Allah dan sedaya upaya untuk menjauhkan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, orang takwa. Apabila dia bertakwa, kemudiannya menyambung silaturahim, maka Allah akan panjangkan umurnya, akan dibanyakkan rezekinya, dan keluarganya mencintainya. Adalah penyebab utama mendapat kelapangan rezeki. Kita nangga apa lagi ada hadis kita baca tentang silaturahim tu. Betapa hebatnya menghubung silaturahim tu. Dan benda tu tangga saya yang kita abaikan. Kita khusus kita diam di bandar tu.
Mungkin kita cuma rapat dengan keluarga tempun aja. Nah, jauh sikit kita macam jarang bertemu. Tunggal misalnya, sepupu, pak menakan, anak pak menakan kita, anak mak menakan kita, anak buah kita. Jarang kita bertemu. Ya mungkin sebab saya nangga zaman kini itu orang banyak mati muda. Mati ngejut, mati biak-biak umur. Allah, umur 20 lebih tinggal. Mati ngejut, mati sakit, biak-biak. Karena hidup ya nafsi-nafsi. Si ada keberkatan. Kita nangga orang dulu, beza. Orang dulu di kampung malah berkumpul. Apalagi lah kalau ada hari raya dan sebagainya. Si hari raya pun tiap hari nang si ada kerja lain, berkumpul aja. Saya ingat di Subuyo dulu masa orang kecil-kecil. Allah. Salah sekolah Sabtu Minggu pergi rumah mak menakan. Nyetuk suka baca buku cerita mak buat mak adik abah saya. Jadi kita sama saya ada hiburan lain. TV saya ada. TV saya ada. Yang ada radio pun ada orang saya ada bisi radio. Bukan semua orang ada radio. Mahal radio. Jadi mak menakan saya suka baca buku cerita dalam tulisan Jawi. Nya pandai baca Jawi. Malah setiap minggu nyuruhnya baca. Sampai tertidur-tidur lang kelambu. Ini ada kelambunya. Tidur lang kelambu. Bukannya seorang lang kelambu lah. 10 orang. Dan tunggal menunggal. Lang kelambu. Apabila dah habis tidur semuanya pun berhenti baca. Jadi hubungan silaturahimnya rapat. Okay? Hubungan silaturahimnya begitu rapat. Berbanding dengan kita masa tu semua ada gadget nak kita sih peduli. Silaturahim kita ialah gadget. Tapi ada bagusnya juga gadget. Kita boleh menghubungi setidaknya melalui WhatsApp, melalui Instagram dan sebagainya. Ya pun termasuk bukalah grup pun WhatsApp supaya kita dapat terus berhubungan. Salah satu cara moden gini itu untuk berhubung silaturahim. Jadi masalah. Tapi cuma masalahnya monogrup keluarga tu jarang nak nulis. Tapi dengan kawan atau dengan geng-geng, wah, siapa nangga sikit balas, tangga sikit balas. Saya ada tarikkan. Okay? Saya ada tarikkan. Karena hadis yang kita baca tu seolah-olah macam memberi galakan kepada kita. Bukan seolah-olah lah, memang memberi galakan kepada kita. Kita nangga dari awal yang kita baca, khususnya hadis no hari itu, satu, memurahkan rezeki. Kedua, manjangkan umur. Ketiga, dicintai oleh kaum keluarga kita. Karena kita suka menghubung silaturahim dengan mereka. Baik, kemudian hadis yang seterusnya. Hadis yang ke berapa? Yang ke 60. Babu birril aqrabi fal aqrabi. Bab pada menyatakan berbakti kepada kaum kerabat yang dekat. Okey, hadisnya marfu', haddatsana Haywah ibn Shuraih. Qala haddatsana Baqiyah an Bahir. Okay. An Khalid ibn Ma'dan anil Miqdam ibn Ma'di Kariba radhiyallahu an annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah yusikum bi ummahatikum summa yusikum bi ummahatikum summa yusikum bi abaikum summa yusikum bil aqrabi fal aqrabu. Cara nak hubung silaturahim. Diajar situ. Cara nak menghubung silaturahim. Hadis tu pun statusnya hasan. Dirawat oleh Waqi' di dalam kitab Az-Zuhud.
muka surat 408 dan dalam kitab Syu'abul Iman muka surat 7970 dan martabatnya adalah hasan. Apa katanya hadis ini? Hadis ini seolah-olah merupakan satu wasiat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita umatnya. Wasiat yang sangat ditekankan agar berbuat baik kepada ibu. Yang pertama. Kaum kerabat kita paling dekat ialah ibu kita dan abah bapa kita. Di situ Nabi menyebut ibu 2 kali. Okay. 2 kali menyebut ibu di situ. Ditekankan agar berbuat baik kepada ibu kerana beratnya penderitaan yang dialami ketikanya hamil. Ya, satu sebabnya. Keistimewaan ibu tu ialah nya sanggup menanggung kita selama 9 bulan dalam rahimnya. Dengan kepayahannya, dengan sakitnya, dengan berbagai-bagai siapa tidurnya. Dan sebagainya. Melahirkan. Apabila dah lahir, ada lagi tugas baru. Menyusui. Sampai umur 2 tahun. Anak kedaknya umur 3-4 tahun pun masih nyusu juga. Berebut dengan adiknya. Okay. Ia adalah merupakan penderitaan yang ditanggung oleh ibu. Biasanya orang-orang meremehkan ibu dengan tidak memenuhi hak-haknya. Sebab orang yang meremehkan ibu adalah dosa besar. Okay. Dalam hadis lain, Nabi nyebut apabila ditanya oleh sahabat, kepada siapa aku patut berbuat baik, ya Rasulullah? Jawab Nabi, ibumu. Kemudian kepada siapa? Jawab Nabi sekali lagi, ibumu. Kemudian kepada siapa? Jawab Nabi lagi, ibumu. Kali keempat baru Nabi madah, ayahmu. Kena disebut sampai 3 kali. Situ tadi sebut 2 kali. Nak menunjuk betapa tingginya kebaikan seorang ibu dan beratnya penderitaan yang pernah ditanggung oleh ibu ketika mengandung anaknya, kemudian melahirkan, separuh mati melahir. Ada orang mati tengah melahir. Kemudian dah lahir, menyusui lagi selama 2 bulan. Maka itu membuat martabat ibu itu tinggi dalam Islam. Baik. Yang kedua, tidak adanya pengulangan wasiat terhadap kerabat menunjukkan bahawa hak mereka tidak sebesar hak kedua orang tua. Jadi, kita nak menyambung ke kerabatan kita, yang pertama-tama, mak bapak. Kalau masih ada mak bapak lah. Mak bapak. Kayak bau fal akrab dalam hadis tadi. Kemudian bau orang-orang lain seterusnya. Dak diberadik, dak bertunggal, dak pupu, pak menakan, mak menakan, puskali. Jadi makin kebah. Tapi nombor 1 tadi ialah ibu. Kemudian bapa. Pengulangan kata kerja yang disertai penegasan menunjukkan pentingnya wasiat tersebut. Kita nanggap dalam hadis yang kita baca tadi, hadis 60 ya. Nabi SAW menyebut perkataan innallaha yusikum. Bukan Nabi ajak yang mewasiati, Allah. Sesungguhnya Allah telah berwasiat, yakni berpesan kepada kamu untuk berbuat baik kepada ibu-ibu kalian. Kemudian berwasiat supaya berbuat baik kepada ibu-ibu kalian. Jadi 2 kali diulang. Kemudian berwasiat supaya berbuat baik kepada bapa-bapa kalian. Kali ketiga baru disebut bapa. Kemudian berwasiat supaya berbuat baik kepada kaum kerabat yang lain. Diberadik, tunggal seperti mana yang saya sebut tadi. Yang paling dekat dan seterusnya yang paling dekat. Dialah yang paling dekat. Mungkin kita nanggah
susunannya. Mak bapak, kak mak bapak siapa? Adik-beradik kita, kak adik-beradik kita, anak-anak buah kita. Kak ya, bapak menakan, sebelah bapak, sebelah mak. Anak bapak menakan kita, anak mak menakan kita. Kemudian bawa pergi ke sepupu. Sepupu sekali, anak-anaknya. Sepupu 2 kali, anak-anaknya. Sepupu 3 kali, anak-anaknya. Jadi makin kebah, makin kebah, makin kebah. Jangan terus melompat ke nak jauh. Ikut nyempun susunan. Seolah-olah hadis tu nyamadah kitab, kita nanggap perkataan diguna oleh Nabi, summa yusikum bil aqrabi fal aqrab. Akrab dalam bahasa Arab artinya yang paling dekat, kemudian yang paling dekat, kemudian yang paling dekat. Macam ya. Okay. Susunan keluarga kita ya. Baik, kemudian kita lihat hadis yang ke-61. Hadis 61, hadis marfu' juga. Haddatsana Musa ibni Ismail qala haddatsana Al-Khazraj ibni Uthman Abul Khattab As-Sa'di qala akhbarana Abu Ayyub Sulaiman maula Uthman ibni Affan qala ja'ana Abu Hurairah ashiyata al-khamis lailatal jum'ah فقال أحرج على كل قاطع رحم لما كان من عندنا فلم يقم أحد حتى قال ثلاثا فأتى فتى عمة له قد صرمها منذ سنتين فدخل عليها فقالت له يا ابن أخي ما جاء بك قال سمعت أبا هريرة يقول كذا وكذا قالت ارجع إليه فسله لما قال ذاك قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أعمال بني آدم تعرض على الله تبارك وتعالى عشية كل خميس ليلة الجمعة فلا يقبل عمل قاطع الرحيم. الله أكبر. Panjang hadis tadi. Hadis yang ke-61. Panjang. Hadis tu kita nanggah hadis tu martabatnya Hasan juga. Okey. Hasan daripada Abu Ayyub Abdullah bin Abi Sulaiman. Bukan surat 82 ya. Yang ada nyebut dia status hadis ini adalah Hasan. Baik, cuba kita baca maknanya. Abu Ayyub tadi hadis ke-61 Hadis 61 daripada Abu Ayyub Sulaiman Maula Uthman ibn Affan. Dia telah berkata, telah datang kepada kami Abu Hurairah pada Khamis malam waktu Isyak malam Jumaat. Macam kini itulah. Hari Khamis malam Jumaat. Esok nak Jumaat. Lalu berkata, aku akan menyempitkan, yakni menyusahkan ke atas setiap yang memutuskan hubungan keluarga supaya ia bangun beredar dari sisi kami. Kata Abu Hurairah. Sebanyak 3 kalinya dia menghalau. Lalu seorang pemuda segera beredar mendatangi ibu saudaranya yang telah dia memutuskan hubungan dengannya sejak 2 tahun lalu. Abu Hurairah nyindir lah. Nyindir. Siapa-siapa yang pernah memutus silaturahim, dia harapnya keluar daripada majlis tu. Lalu berdiri seorang lelaki yang ada. Rupanya tu, seorang lelaki tu, pemuda tu, pernah si bertegur sapa dengan mak saudaranya selama 2 tahun. Ibu saudaranya yang telah dia memutuskan hubungan dengannya sejak dari 2 tahun. Kemudian dia memasuki rumah ibu saudaranya, maka berkata ibu saudaranya kepadanya, wahai anak saudaraku, apa yang menyebabkan engkau datang? Pahal kau datang tiba-tiba, kita doakan kelahi. Pahal datang aja. Dah 2 tahun nasib bertegur sapa. Pemuda itu berkata, aku telah mendengar Abu Hurairah berkata begini dan begini. Nak di atas setek.
Ibu saudara pemuda tersebut berkata, kembalilah engkau kepada Abu Hurairah dan tanyailah ke beliau, mengapa dia berkata begitu. Kenapa kata Abu Hurairah tadi? Kita angkat di atas ya. Aku akan menyempitkan, yakni menyusahkan ke atas setiap yang memutuskan hubungan keluarga supaya ia bangun beredar dari sisi kami. Dihalau lah. Abu Hurairah berkata, aku telah mendengar Nabi SAW bersabda, sesungguhnya segala perbuatan anak cucu Adam, anak cucu manusia, dibentangkan ke atas Allah Ta'ala pada malam setiap hari Khamis, malam Jumaat. Malam tu lah. Semua nak dipolah tu selama-lama tu dalam masa seminggu tu dibentangkan, di show lah, dibuka, dipersembahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam tu lah, malam Khamis, malam Jumaat. Ya, Khamis, malam Jumaat. Kerana Jumaat adalah penghulu segala hari. Dia merupakan hari raya. Rupanya di sampingnya, hari Khamis, malam Jumaat, semua amalan kita yang kita lakukan beberapa waktu dibentangkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia tidak menerima satu je dia terima. Allah madah dibentang, sibohnya tu siboh. Nak lain bak situ. Nak lain dia siboh. Siapa orang ya? Iaitu orang yang memutus hubungan silaturahim. Allah madah siboh di bak situ amalannya. Siboh dibentangkan depan aku. Bak lain. Kena? Karenanya itu memutus silaturahim. Sebab ialah pemuda tu tadi, apabila dengar Abu Hurairah madah jamia, makanya pun yang si bertegur sapa dengan mak menakannya selama 2 tahun, dia terus ngagak mak saudaranya ngetok pintu masuk disebabkan oleh tadi. Kita nangga ada para sahabat dulu peka. Apabila dengar sabda Nabi, dia terus molah. Saya dah nunggu esok. Okay. Kita kena itu dah berapa ratus hadis dengar kita. Okay. Banyak yang belum lagi kita melakukan apa perintah hadis tersebut. Atau perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak yang masih kita tinggal. Tapi kita suka baca. Suka belajar. Suka apa. Setakat dengar aja lah. Okay. Si bertindak. Si berusaha untuk mempraktik seperti mana pemuda tu tadi. Padahalnya 2 tahun dah si tegur sapa dengan mak menakannya. Dengar aja ya. Dia terus pergi ngetok pintu masuk ke rumah mak menakan. Mak menakannya pun ya kan. Pahal kau datang. Terkejut juga. Nak. Lama-lama tu si bertegur sapa tiba-tiba datang. Sial lah. Malu muka pun sial. Yang penting kita lepas daripada hukuman Allah SWT. Apa hukumannya tadi? Iaitu pembentangan amalannya tidak diterima. Pada malam Jumaat. Orang lain semua diterima kecuali orang yang suka memutus silaturahim. Tidak diterima pembentangan amalan salehnya setiap malam Jumaat. Allahu Akbar. Bahaya juga anak. Bahaya. Baik, kalau kita lihat pengajaran daripada hadis ini dalam buku tebal 82, di dalamnya terdapat penjelasan tentang keutamaan malam Jumaat. Malam tu lah. Sebab ya masyarakat Melayu yang baca Yasin malam tu. Okay. Baca Yasin. Ya masalah salah kerop. Kerana amal akan diperlihat pada waktu itu kepada Allah Ta'ala. Macam kita untuk belajar. Dibentang sih. Dibentang. Bawa sidat tu, berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 orangnya, tu namanya ya Allah. Ada yang mutus silaturahim situ. Nak mutus, nak. Sebini, mutus. Si. Dah ada. Okay. Mau ada yang mutus silaturahim, si dibentangkan amalnya si sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahaya juga. Okay.
Sebab dalam tu di dalamnya terdapat penjelasan tentang keutamaan malam Jumaat kerana amal akan diperlihatkan pada waktu itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebini ada? Ada. Kata malaikat, ada sebini bin apa? Bin menterang. Fikir sebini Ustaz Sebini bin Dahlan dek. Ada. Nyasik mutus silaturahim kah? Si, nyetuk baik dengan kaum kerabatnya. Maka diterima pembentangan amal salehnya tadi. Juga terdapat petunjuk bahawa seorang hendaknya menghitung amalnya dan mawas diri pada Khamis sore. Jadi tiap-tiap petang hari Khamis perlu jaga bagus-bagus. Perbuatan kita sejak dari pagi sampai petang. Karena pembentangan pada malam tu. Tiap minggu. Seminggu sekali. Tapi oleh kerana kami orang si tahu benda tu. Kebanyakan orang si pernah dengar hadis tu. Ya macam biasa aja. Padahal kita perlu mawas disebut. Mawas artinya mengawasi diri. Setiap seminggu ya. Karena pada hari Khamis petangnya paling terakhir. Perbuatan kita petang tadi apa? Sembahyang asar. Kat sembahyang asar mungkin kita berwirid, berzikir. Baca Quran sikit. Dua tiga ayat. Kenapa? Karena malam tu akan dibentangnya tu mengakhirkan hari Khamisnya dengan apa? Oh, dengan bacaan Quran. Wah, kan hebat. Dibentang Tuhan. Nyetuk menghabiskan hari Khamisnya apa? Main bol. Kalau pendek nampak aurat. Jadi malam dibentang. Kayak semua catatan-catatannya tertulis. Wah, rugi. Betapa ruginya kita kalau direport macam ya. Memasuki malam Jumaat dalam kondisi terbaik. Pastikan masuk malam Jumaat keadaan amal kita yang terbaik. Sehari seminggu lah. Paling lamanya seminggu lah. Kerana setiap hari Khamis. Seminggu lah. Pastikan. Hadis tu tadi nyempun matabatnya kita nangga Hasan. Hasan tu debah pada sahih sikit. Baik, yang kedua di dalamnya disebutkan ancaman yang sangat keras terhadap orang yang memutus hubungan silaturahim. Ancaman tadi iaitu Abu Hurairah kata, siapa-siapa yang ada mutus silaturahim jangan datang ke situ. Lagi ke lain. Jadi pemuda itu terkejut, pahal. Karena Abu Hurairah madah, Nabi madah, siapa yang memutus silaturahim, tadi kita nanggap, maka amalannya akan diterima pembentangan amalannya di hadapan Allah Ta'ala. Serius juga. Serius. Cuba bayangkan kita kerja di pejabat. Bos kita minta prestasi kita. Seminggu sekali. Tiba-tiba kita ambil prestasi kita dan ambil prestasi tikamnya. Sibuknya. Nyenangganya dah tahu. Apa perasaan kita? Ya dengan sesama manusia. Coba bayangkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah si mau nerima. Hanya kerana kesalahan kita tak apa? Memutus silaturahim. Betapa seriusnya hukuman terhadap orang yang memutus silaturahim tersebut. Baiklah, kemudian kita lihat hadis terusnya, yaitu hadis ke-62. Haddatsana Muhammad ibni Imran ibni Abi Layla. Ibni Abi Layla. Qala haddatsana Ayyub ibni Jabir al-Hanafi an Adam ibni Ali an ibni Umar radhiyallahu anhuma ma anfaqa ar-rajulu ala nafsi wa ahli yahtasibuha illa ajrahu Allah
illa ajarahullah ta'ala fiha wabda biman ta'ulu fa in kana fadlan fal aqrab al aqrab wa in kana fadlan fanawil. Tu lain lagi hadis tu. Daripada Ibnu Umar, hadis tu matabatnya daif. Okay? Daif di dalam isnadnya ada seorang yang bernama Muhammad bin Imran. Dan syekhnya yang bernama Ayyub. Keduanya adalah perawi yang daif. Imam Muslim ada meriwayatkan dalam kitab Az-Zakah. Hadis itu. Bab al-ibtida' fin nafaqati binafsi. Seperti hadis ini secara marfu' daripada. Artinya Imam Muslim, hadis riwayatnya kan sahih semua. Nya pernah meriwayat hadis tu juga tapi dalam jalur riwayat yang lain tapi maknanya sama. Artinya hadis tu siklah terlalu sampai ke tahap maudhu, tetapi cuma daif yang ringan. Daif yang ringan tu boleh dijadikan diambil fadilat-fadilatnya sebagai a'malul fadail. Baik, apa katanya? Daripada Ibnu Umar, ia berkata, tidaklah orang yang tiadalah menginfakkan seorang lelaki ke atas dirinya dan ahli keluarganya, di mana dia mengharapkan ganjaran pahalanya, melainkan Allah Ta'ala akan membalasnya. Oh, berarti kita menafkahkan keluarga kita setiap hari ya. Beli kain makan, beli beras, beli pusuk, beli bawang, beli apa lagi? Beli sayur, beli ikan. Ya dianggap sedekah, nafkah. Okay? Kita dapat pahala. Kita baca sekali lagi. Tiadalah menginfakkan seorang lelaki ketua rumah tangga lah, atas dirinya, kemakannya pun, dulu, ngambil makan orang, nyempun si makan. Atas dirinya dan ahli keluarganya. Jangan laki tukang beli aja, pi laki isi dimasaknya makanan. Makan di bedal nyempun aja. Ayah berdosa lah. Maksud hadis itu tadi, seorang lelaki ketua rumah tangga yang menafkahkan, infak artinya menafkahkan dirinya pun. Dan ahli keluarganya, anak, bini, anak-anak. Okay, ya yang wajib. Di mana dia mengharapkan ganjaran pahala, melainkan Allah Ta'ala akan membalasnya. Dengan syaratnya, maulah benda ya, ikhlas karena Allah. Maka Allah akan membalas, akan memberi pahala kepadanya. Dan mulalah dengan tanggunganmu. Pertama-tama kita beri menafkah ialah dengan orang yang kita tanggung. Siapa tadilah? Isteri, anak-anak, ayah orang di bawah tanggungan kita. Maka sekiranya ada lebih, berilah kepada kerabat. Tulan cucu ada datang. Berilah ke cucu. Kenanya bukan tanggungjawab kita, cucu tanggungjawab mak bapaknya pun. Kebetulan ada lebih beli kari pap RM10. Lebih lah. Lebih, makanannya. Okay. Sedekah dengan sidak. Mulalah dengan tanggunganmu, maka sekiranya ada lebih, maka berilah kepada kaum kerabat. Yang paling dekat. Cucu telah dekat. Kayak pak menakan mu ada. Nak lebih tak beri yang sidak. Jangan tanda buang tong sampah. Jangan. Berdosa. Ataupun nak lebih sampai basi tandahnya atas meja aja. Berdosa. Si jadi beri orang, si nyempun makan. Akhir beri makan tong sampah. Wah berdosa. Kerana membazir. Membuang makanan. Beri makan pusak, mun pusak pandai makan kari pap.
Pusat Zahra pandai makan kari pap. Mun intinya ayam kali maunya nak. Tapi mau kari pap pedas, ternyau-nyau lahnya kerja kita. Okay. Nangga rupalah makanannya sesuaikan isi untuk binatang. Kalau sesuai kita boleh beri dengan makanan. Kalau sesuai lebih baik kita beri dengan jiran kah. Kalau ada kerabat kita dekat. Kalau ada kerabat kita dekat, hantar dengan kerabat kita. Okay. Ya lebih afdal bersedekah dengan kaum kerabat daripada bersedekah dengan orang lain. Itu pengajaran kepada kita. Karena kebanyakan orangnya bersedekah dengan orang lain dulu. Kaum kerabatnya ditandahnya. Ya salah, konsepnya salah. Kalau dalam Islam, kaum kerabat dulu. Bawa orang lain. Kita sanggup mengantar kaum kerabat tertinggal jauh, hantar. Yang tinggal di Semeriang, kita tinggal di Sejoli saja. Hantar. Ada lebih tak? Jangan lebih sikit pun hantar juga. Maksudnya lebih ya masuk akal lah. Nak dibeli tak banyak tadi masih ada 20 ringgit, 10 ringgit ya hantar. Tinggal sikit, tinggal separuh lagi. Separuh pun kau. Ya ada laluan gila. Okay. Mun di zaman kita tu, mun di zaman Nabi dulu sih masalah. Kan Nabi madah bersedekahlah kamu walaupun dengan setengah koma. Kan? Mun zaman dulu makanannya susah. Orang dapat setengahnya pun dah rasa syukur. Kini tu, kita beri separuh dengan orang. Sebenarnya. Apa kau fikir aku tu? Lokek lah ya kau tu. Dah kena anok lah jawabnya. Beri kari pap bagi 2. Kau weh? Amun Dawi yang jawab macam ni. Makan je kompun je. Tapi bagi orang tahu agamanya sih akan kata macam ni. Orang tahu agama. Kerana Nabi pernah nyuruh beri. Bersedekahlah walaupun setengah buah kurma. Menurang je ni lahar, rangkak mungkinnya marah. Diberi enggak sikit macam ni. Yeah. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Di dalamnya disebutkan ancaman yang sangat keras. Kalau kita lihat di dalamnya. Nafkah yang diberikan seorang kepada dirinya sendiri, anak-anaknya dan orang-orang yang menjadi tanggungannya dengan mengharap pahala dari Allah. Siapa yang keluarga kita yang bukan keluarga kita perlu buat baik, tapi nya dalam tanggungan kita siapa? Apa tahu? Hamba saya lah ataupun orang yang tinggal dalam rumah kita, orang gaji kita misalnya. Hanya boleh diberi. Orang gaji. Kenanya dekat dengan kita. Bukan dekat di segi darah. Tapi dekat di segi tempat tinggal. Hanya diam di rumah kita. Makanya termasuk. Dan dalam rangka melaksanakan perintahnya, menjadi penyebab baginya mendapat kebaikan, pahala dan balasan yang baik di akhirat nanti. Kadang kita mungkin rasa rugi je. Sidak tu. Rangkak-rangkak je ada anak, ada bini. Tak ada kerja lain. Makan je kerja. Beras 10 kilo esok sampai 2 hari. Chef ni ketua rumah tangga. Sanggup. Hewan je rangkak tu orang tu. Gemuk-gemuk semua. Allahu Akbar. Okay. InsyaAllah lah. Yang kedua, anjuran agar mendahulukan sedekah kepada kerabat sesuai dengan tingkat kedekatan mereka. Nah, pada saya tadi lah. Mak bapak, adik-beradik, hanya makin kebah. Anak buah, cucu, petunggal-petunggal, sepupu-sepupu. Pak menakan petunggal, pak menakan pupunya makin turun. Okay.
Kita tanya tingkat kedekatan mereka, yakni dimulai dari yang paling dekat hubungan kerabatnya, kemudian yang berikutnya. Kemudian sedekah yang diberikan kepada kerabat lebih utama besar pahala daripada sedekah yang diberi kepada orang lain yang bukan kaum kerabat. Ya? Sedekah beri dengan kaum kerabat, beri makan dekat keluarga tu dulu. Kerabat kita paling dekat ialah anak-anak kita lah. Okay? Kemudian baru kaum kerabat yang lain. Pahalanya lebih besar. Berbanding dengan memberi kepada orang yang bukan ada suku sakat kerabat dengan kita. Itulah 3 pelajaran yang kita dapat ambil daripada hadis 60 berapa tadi? 62 yang kita baca. Hadis 60 berapa tadi? 61 nak? 62. Baik, kemudian kita lihat ada bab baru tu. Nak? Hadis yang ke-63. Babu la tanzilur rahmah ala qaumin fihim qati'ur rahim. Itu amaran. Bab pada menyatakan Allah tidak akan menurunkan rahmat ke atas kaum yang padanya ada orang yang memutuskan silaturahim. Allah si beri rahmat orangnya. Serius ya? Mun Allah si beri rahmat apa jadi? Bahayalah hidup kita. Siapa masuk syurga? Si dapat pahala. Semua terbatal. Sebab saya ada rahmat. Besar rahmatnya. Jadi hadis tu kita nangga. Hadis haddasana Ubaidullah ibni Musa. Qala akhbarana Sulaiman Abu Idam. Pelik nama Abu Idam. Qala sami'tu Abdullah ibni Abi Aufa. Yaqul anin Nabi SAW qala. Inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Ya, hadis yang ke-63. Yang kita baca tadi. Apa maksudnya? Daripada Abdullah bin Abi Aufa. Daripada Nabi SAW baginda telah bersabda, sesungguhnya rahmat tidak turun ke atas satu kaum, siapapun, yang padanya terdapat orang yang memutuskan silaturahim. Dalam satu kampungnya ada orang yang memutus silaturahim. Rahmat si pergi ke kampungnya. Atau satu grup ya. Ada di kalangannya yang memutus silaturahim. Mungkin kita perlu pastikan lah nak buka grup. Nah, pastikan. Karena saya dapat rahmat. Okay. Satu kaum, artinya kami lah, bukan seorang. Satu kelompok masyarakat yang ada dalamnya ya, orang yang suka mutus silaturahim. Hadis 63 tadi. Mau kita nangga apa maksud ar-rahmah? Mau kita nangga dalam buku nak tebal ya. Bisa jadi yang dimaksud adalah hujan. Ada kata dia. Okay. Hujan tidak akan diturunkan kepada manusia secara umum karena mereka saling memutus silaturahim. Oh. Hujan. Hujan tu apa faedahnya? Hujan tu akan membawa rezeki. Tanaman-tanaman tumbuh, segar. Kita pun rasa nyaman. Orang yang siap ada pipe, siap ada apa, dapat nyalut air hari hujan. Betulan blackout, pump hujan, kita dapat nyalut air. Artinya ya merupakan puncanya rahmah. Kaum maksud saya ialah At-Tayyibi menyebutkan bisa jadi ini maksud kaum di sini adalah orang-orang ramilah yang membantu memutus hubungan rahim dan tidak mau menolaknya. Nyareda. Kau kelahi dengan kaum kerabat kau kah? Oh, si hal. Hanya reda. Maka orangnya termasuk juga. Sepatutnya macam Abu Hurairah tadi. Bilanya ada dengar ada orang mutus silaturahim dalam kelompok ya. Yang susmada. Orang nak mutus silaturahim siapa masuk. Siapa masuk rumah kami. Masih izin. Kena. Karena Rasulullah memberi ancaman tu macam hadis tadi. Nah, hadis 62 tadi. Amunya no insaf, nya insaf lah.
Tapi kalau kita si nego dan kita berada dalam kelompoknya ya, maka rahmat Allah akan turun dalam kelompok kita. Karena ada seorang orang yang suka memutus rahim dan kita si mencoba untuk menasihatinya. Baik, tapi hadis tu sebenarnya mau kita nangga hadis yang ke-63 tu adalah hadis yang daif dan terlalu daif. Karena dalamnya ada Sulaiman Abu Idan matruknya tu. Hanya tu riwayatnya hadis semua bentuknya matrukul hadis. Ya? Terlalu daif. Lihat ad-da'ifah diriwayat oleh Waqi' dalam kitab Az-Zuhud dan Al-Baihaqi dalam kitab Syu'abul Iman. Jadi hadis tu terlalu daif. Itu daif jiddan. Apa kandungan dalam hadis tu? Rahmat tidak akan turun kepada orang yang memutus hubungan silaturahim. Memutus hubungan silaturahim menjadi penyebab kekeringan, terputusnya rezeki dan kebinasaan umat. Okay. Tapi maknanya tu bagus maknanya. Cuma oleh kerana dalam ya ada seorang nama Sulaiman Abu Idan. Hanya tu lah puncanya hadis tu jadi daif jiddan. Si Sulaiman tu tadi. Okay. Dan hadis tu termaktub dalam sebuah buku Ad-Da'ifah karangan Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ada kan yang ngumpul ada 3 ke 4 jilid. Tebal tu asal saya. 3 jilid. Semua dalamnya hadis da'if. Dikumpul oleh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Diberinya tajuk Ad-Da'ifah. Okay. Hadis-hadis yang da'if. Bagus. Ruzaimi dengan saya. Dr. Ruzaimi ada juga. Hadis-hadis yang daif yang biasa bergelega di sekitar kita. Banyak menganggap hadis ya sahih. Tapi sebenarnya hadis ya daif. Ada buku. Tebal tu juga. Bagus. Buku nak selalu dipakai oleh ustaz-ustaz kita. Oleh ketenangan dalam rupanya kebanyakannya adalah ada yang palsu. Ada yang terlalu daif dan sebagainya. Maka perlu juga kita tahu benar. Baik, kemudian habislah kita berkaitan dengan hadis yang nombor 63 tadi. Sikit lagi hadis. Hadis yang ke-64 kita nangga babu ismun qati'ur rahim. Bab pada menyatakan dosa orang yang memutuskan hubungan keluarga. Hadis marfu'. Haddatsana Abdullah ibn Salih. Qala haddatsani Al-Laisu. Qala haddatsani Aqil an ibn Shihab. Akhbarani Muhammad ibn Jubair. Ibn Mut'im. Anna Jubair ibn Mut'im radhiyallahu an akhbarahu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Allahu akbar kabira. Hadis tu hadis sahih riwayat Bukhari. Hadis sahih riwayat Bukhari dalam kitab Al-Adab. Kemudian dalam kitab Ismu Qati'. Kemudian Muslim juga meriwayat hadis juga dalam kitab Birru Wassilah. Bab silaturahim muka surat 18 hingga 19. Jadi hadis tu sahih lah. Dua syaikhannya Abu Bukhari dan Muslim meriwayat hadis ini. Walaupun hadis tu pendek tapi maknanya begitu menakutkan. Apa artinya tadi? Daripada Abdullah ibni Abi Aufa berkata daripada Nabi SAW, sungguhnya tadi, kita dengar hadis ya, bahwasanya dia telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, tidak masuk syurga. Si masuk syurga. Orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Si masuk syurga. Macam ni semayangnya, posanya, sedekahnya,
Saya dan beri arti apa-apa. Kena siapa masuk surga? Ogi nah. Ogi. Begitu besar dosa orang yang memutus satu dah sampai siapa masuk surga. Kita tak fikir. Dah hadis tu hadis sahih. Dua syekhain yang hebat merawi hadis tu. Bukhari dan Muslim. Masya Allah, tabarakallah. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Pendek aja isi hadisnya. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Hafalkanlah. Menuk kelakar dengan siapa kan nasihat orang. Rasulullah SAW bersabda, La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Pendek. Jadi besarnya dosa orang yang memutus hubungan rahim tersebut. Sampai si masuk surga. Yang mana ia diancam tidak akan masuk syurga. An-Nawawi dan yang lainnya mengatakan iaitu dimaksud tidak masuk syurga adalah bisa bagi orang yang menghalalkan tindakan memutus hubungannya. Apalagi setuju. Kau mutus hubungan, aku setuju. Putus ya hubungan. Ya, maksud kata Imam Nawawi. Bukan ajaknya memutus hubungan silaturahim, malahnya bersetuju atas perbuatan tersebut. Makanya saya akan masuk surga. Kita terus ngagaknya. Kita terus minta maaf, kita terus, walaupun kita sih salah, maafkan kami. Kita menganggap kami salah, kita memang sih salah. Kita terus, kan ada hadis nak sigit ya, minggu sebelum cuti, kan ada disebut ya. Jadinya terus ngagak. Si putus asa. Okay? Si dapat ngagak secara langsung, takut kita mungkin dicaci maki. Kita tulis surat, kita hantar email, mungkin itu kita hantar WhatsApp dan sebagainya. Minta maaf. Karena benda tu bahaya. Karena di akhirat kelak kita sampai masuk surga olehnya. Okay? Jangan menganggap enteng lah benda tu. Mungkin sangka saya masyarakat Melayu. Jadi kedap masyarakat Arab. Orang Arab rapat. Keluarga. Keluarganya nak bau-bau macangnya pun dicari. Wah, rapat. Jadi sentiasa berkumpul. Kita menganggap di Mekah ya. Di perumahan-perumahan orang Mekah. Jauh lagi pada Masjidil Haram lah. Orang pergi haji biar orang rasa apa nangga saya. Cakap kami orang pelajar dulu selalu bergaul dengan sidak kita nangga. Deknya enang siap ada kerja lain berkumpul makan dengan kaum keluarga kaum kerabatnya nak jauh-jauh ditunggahin semua. Biasanya malam Jumat lah. Atau malam hari raya dan sebagainya. Tiap minggu malam Jumat. Saya nak menjamu keluarga, barbecue dan sebagainya. Saya tanya, apa hal tu tiap minggu macam tu? Dan tradisi mek orang datuk. Dari datuk nenek kami dulu. Supaya hubungan kaum kerabat kami terus. Datuk kan akan beranak, bercucu. Mau kita si rapat kan kita jadi si kenal. Orang kan makin beranak, bercucu, bercicit. Mau kita katalah 5 tahun je kita si bertemu dengannya. Nya dah beranak apa orang? 5 orang dah. Tak si kenal. Anak yang besar pun kita si kenal. Yang pun si kenal dengan kita pun si kenal dengannya. Tapi kalau kita sentiasa tadi berziarah, sibuk pun menyedia makanan. Yang penting berziarah, bersalam, bertemu. Okay? Maka hubungan kekerabatan kita tetap utuh sampai bila-bila. Maka kita mendapat janji Allah tadi. Apa? Murah rezeki dan umur Allah beri keberkatan dan panjang umur kita. Si mudah sakit insya-Allah. Kalau sakit pun mudah sembuh insya-Allah. Baik, kalau yang ini tadi kita nangga yang lebih menggerunkan lagi si masuk surga. Bisa juga maksud yang lain adalah dia tidak akan masuk surga bersama golongan pertama yang masuk surga sabiqun. Yang si akan dapat masuk surga. Pak amal macam ni, amal macam percuma lah. Kena
Kena amalnya percuma. Karena kau beramal tapi olah kau mutus silaturahim. Sedangkan Allah melarang mutus silaturahim. Semayang kau rajin. Puasa kau rajin. Semua kau rajin tapi masuk neraka. Kena kau mutus silaturahim. Karena rahim ya, sampai Allah make namanya. Rahim kan nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nama Allah. Allah guna dalam hadis sebelum kan ada nyebut di segi bahasanya. Diambil daripada perkataan rahimnya. Allah SWT menggunakan salah satu namanya untuk menyebut tentang hubungan kekerabatan dengan perkataan rahim. Menunjuk betapa pentingnya menghubung silaturahim di dalam agama kita Islam. Mungkin setakat aja dulu. Allahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.